Sila Yang Berhormat Datuk Kamarul Baharin bin Abbas. Datuk Seri Yang Diputu, soalan saya nombor 2. Kalau dia tak ada peluang, sila. Sila. Soalan saya nombor 2, Datuk. Tuan Diputu, terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Kemang, Datuk Kamarul Baharin. Soalan ini berkenaan dengan vaksin, Tuan Diputu. Setiap vaksin yang berdaftar dengan Kementerian Kesihatan telah dinilai dari segi kualiti, efikasi dan keselamatan sebelum didaftarkan dan dipasarkan di Malaysia. Secara asasnya, pengambilan vaksin bertujuan untuk memberi perlindungan kepada kita daripada penyakit-penyakit berjangkit. Namun seperti yang dimaklumkan dalam artikel dan oleh pakar, vaksin juga boleh menyebabkan kesan sampingan dan setiap ubat yang diambil mempunyai risiko untuk mendapatkan kesan sampingan. Tuan Ketua, adalah amat penting untuk memberi informasi yang tepat dan sahih kepada masyarakat bagi memenangi kepercayaan masyarakat kepada perkhidmatan yang disediakan oleh Kementerian Kesihatan, bagi membantu ibu bapa mendapat maklumat yang tepat dari sumber yang sahih untuk melindungi anak-anak dan masyarakat. Kementerian Kesihatan Malaysia telah pun melancarkan kempen penggalakan imunisasi kebangsaan 2016 hingga 2020. Selain daripada itu, Tuan Ketua, kit informasi imunisasi bagi orang awam telah disediakan dan diedarkan ke klinik kesihatan, ceramah khusus bengkel dan penerbitan buletin yang berkaitan keselamatan vaksin disampaikan dari masa ke semasa kepada anggota kesihatan yang terlibat. Pihak KKM juga terlibat di dalam forum dan dialog bersama orang awam bagi menerangkan isu yang berkaitan dengan vaksin. Tuan Ketua, KKM juga telah bekerjasama dengan Persatuan Pediatrik Malaysia untuk membangunkan laman website Immunize for Life semenjak tahun 2013 bagi mendidik serta memberi maklumat kepada orang ramai berkenaan dengan penyakit yang boleh dicegah dengan vaksin dan kepentingan imunisasi itu sendiri. Inisiatif-inisiatif tersebut telah menampakkan kesan positif di mana liputan imunisasi contohnya kepada MMR atau Mumps Measles Rubella telah meningkat dari 93.07% pada tahun 2015 kepada 95.72% pada tahun 2016. Bagi memperkukuhkan pemantauan keseluruhan vaksin, Tuan Ketua, KKM telah pun mewujudkan beberapa jawatan kuasa untuk membincangkan isu yang berkaitan keselamatan vaksin di Malaysia. Jawatan Kuasa Dasar dan Amalan Imunisasi Kebangsaan ataupun JDAIK menetapkan dasar-dasar berkaitan program imunisasi di Malaysia. Selain itu, Jawatan Kuasa Penasihat Kesan Adverse Ubat Kebangsaan MADRAC diwujudkan bagi menilai pelaporan kesan sampingan ubat termasuk vaksin. Terdapat juga Jawatan Kuasa Pharmacovigilance Vaksin ataupun JFV bagi membincangkan data pelaporan kesan adverse berkaitan imunisasi yang membuat cadangan tentang isu-isu keselamatan vaksin termasuk cadangan perubahan polisi. Terkini, bagi memperkukuhkan lagi penilaian pelaporan AEFI ataupun Adverse Effect Following Immunization, Jawatan Kuasa Pakar Keselamatan Vaksin juga ditubuhkan bagi membincangkan hubung kait vaksin dengan AEFI bagi laporan siasatan yang tidak konklusif dan serius. KKM akan terus memantau kejadian kesan adverse selepas pelalian dan isu-isu keselamatan semasa dalam usaha untuk menjamin keselamatan rakyat. Tuan Ketua. Ya, Teluk Kemang. Terima kasih Yang Diputu. Terima kasih Menteri. Memang banyaklah ada usaha seperti yang disebutkan tadi berkenaan dengan makluman mengenai dengan vaksin. Namun yang saya nak tumpukan ialah sasaran. Apakah maklumat ini sampai kepada mereka yang berkenaan, khususnya di berkenaan dengan kepada ibu-ibu yang baru melahirkan anak. Di hospital-hospital ataupun di klinik ini, apabila dia dilahirkan anak, ibu hanya dibekalkan dengan jadual di mana bayi itu akan wajib dibawa kepada hospital ataupun klinik untuk divaksin, dan tidak diberi penerangan mengenai dengan
apa-apa kesan sampingan sekiranya ada-ada masalah. Itu sebabnya saya timbulkan soalan saya yang kedua, iaitu perlunya adakan Vaccine Safety Commission, di mana di sini akan bukan hanya ini satu usaha untuk memberi penerangan mengenai dengan adverse effect of vaccine. Ini yang perlu publik tahu, ya, orang awam mengetahui, khususnya yang berkenaan mengetahui, kerana kalau ikut laporan sekarang ni yang saya sebutkan dalam beberapa artikel, perkara adverse effect ini tidak akan keluar dalam media utama. Kalau di Amerika Syarikat, ya, yang saya sebutkan di Amerika Syarikat, timbul national, ya, sudah ditubuhkan National Childhood Vaccine Injury Act pada tahun 86. Pada tahun 86 lagi sudah ada orang undang-undang dinamakan National Childhood Vaccine Injury Act. Dan undang-undang ini juga menubuhkan Vaccine Injury Compensation Program, di mana kalau ada masalah, maka perkara ini dibawakan kepada Compensation Program. Dan hingga 2010, sebanyak US$30 billion telah dibayar kepada mereka yang membawa kes ini. Ini bermakna ada adverse effect, dan di negara kita ini belum ada lagi, ya, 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 kes-kes seperti ini. Soalan. Jadi soalan saya ialah, kenapa, bilakah, apakah ada cadangan kerajaan untuk menubuhkan satu atau mencadangkan satu undang-undang seperti ini, dan juga menubuhkan daripada ini diadakan satu vaccine adverse reporting system. Mungkin dia disebutkan tadi ada website, ada adverse effect reporting system, di mana orang awam boleh membuat laporan mengenai dengan kesan-kesan apabila menerima vaksin, dan di situ kementerian boleh mengambil tindakan. Dan juga seterusnya ialah satu komisen, ya, yang mana menggubal atau membuat cadangan mengenai dengan kesan sampingan vaksin. Kerana seorang kanak-kanak sampai 6 tahun, ya, dapat banyak kali suntikan. Jadi mungkin ini tidak ada kesan pada kita di sini, tetapi orang-orang yang ada kesannya, autism yang sekarang ini menjadi satu masalah, autism yang sekarang ini perlu diatasi. Sekian, terima kasih. Betul, soalan bukan satu, banyak soalan tu, tuan-tuan. Belumnya pun memang saya akui, kementerian akui bahawa memang ada adverse effect dan memang ada laporan, tuan-tuan. Contohnya pada 2015 terdapat 1,369 kes adverse reaction ataupun adverse effect akibat daripada penggunaan vaksin. 2016 955. Tapi kebanyakan adverse effect ini begitu mild dengan itu, tuan-tuan. Bengkak di tempat kena cucuk, ada demam sikit, sakit, ada sikit merah-merah di kawasan tempat kena cucuk itu, ada rashes, pruritus dan rashes keseluruhan badan, tuan-tuan. Ini lebih daripada hampir 60%, tuan-tuan. Yang lain, yang lain sikit, ya, tentang ada berlaku dizziness, headache, fever dan sebagainya. Jadi tak banyak. Tapi bagaimana pun, memang ada laporan, memang wajib dilaporkanlah. Pegawai kita yang menjalankan tugas ini mestilah melapor kepada kementerian tentang perkara ini. Dan memang saya sebut tadi dalam jawapan bahawa dah ada peraturan-peraturan, dah ada jawatankuasa telah ditubuhkan untuk mengkaji hal-hal perkara ini. Kita belum tak sampai ke peringkat mengadakan undang-undang, betul-betul, tapi dah ada peraturan-peraturan lain yang telah kita buat untuk memastikan pemberian vaksin adalah selamat. Dan saya nak ingatkan, setakat ini alhamdulillah program kita telah pun berjaya menghapuskan penyakit smallpox, tuan-tuan dan puan. Smallpox ni penyakit yang dia punya, dia panggil pox tu adalah besar, dia panggil smallpox, tapi yang chickenpox dia kecil, ya. Dan kita dah pun selesaikan masalah polio, contohnya.
dan yang lain kita belum dapat hapuskan. Contohnya last tahun lepas diphtheria berlaku 30 kes tahun lepas diphtheria dan kadar kematian adalah kematian 5 kematian akibat daripada diphtheria. Tiap satu kes mati 5 kes. Mana satu keadaan satu peratusan yang tinggi tuan betul. Dan di antaranya memang majoriti tak dapat immunisation tuan betul. Ini berlaku. Jadi kita bekerjasama dengan semua pihaklah termasuk pakar-pakar pediatrik semua juga mengambil tahu dan kita bekerjasama dengan mereka supaya kita dapat mengadakan program immunisation dengan lebih selamat tuan betul. Ya, Yang Berhormat Sik. Terima kasih Datuk Sri Yang Dipertua. Berkenaan dengan vaccination ini, kontroversi vaksin ini, kita tengok dalam dewan pun ada dakwaan, ada research, ada pendapat. Banyak kontroversi yang timbul sekarang hingga menyebabkan masyarakat dan ibu bapa dan juga doktor pengamal perubatan sendiri pun pening. Jadi Yang Berhormat Menteri, saya nak tanya Yang Berhormat Menteri, adakah Yang Berhormat Menteri ada fakta ataupun data berapa peratuskah masyarakat yang sepatutnya mengambil vaksin ini tidak mengikut nasihat ataupun apa yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, dan apakah implikasi yang berlaku jika pengambilan vaksin yang dapat membasmi dan juga mengurangkan kadar penyakit cegahan vaksin dalam kalangan kanak-kanak yang mampu, jika kita ambil vaksin ini, mampu meningkatkan kualiti hidup dan juga meningkatkan hayat seseorang itu, dan apakah implikasinya jika perkara ini dipertikaikan. Sekian, terima kasih. Ya, sila Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Sik. Dia juga doktor perubatan. Saya ingat dia tahu lah. Yang Berhormat Nasik tahu tentang masalah vaccination ni tuan-tuan. Memang kalau ikut laporan yang ada, cuma 95% yang comply tuan-tuan. Mana mereka mendapatkan vaccination tuan-tuan. Yang 5% lagi tak mau ikut. Tapi kadar ini adalah kadar yang telah ditetapkan oleh WHO. Dan mana kita dah mencapai kadar ini, 95%. Dan program vaksin memang kita mulakan sejak lahir lagi, daripada lahir sehingga umur 13 tahun. Yang 13 tahun tu yang HPV untuk kanser cervix, kanser pangkal rahim. Yang lain-lain adalah untuk penyakit 12 penyakit yang lain. Dan dia sampai umur sebelum 12 tahun dah selesai semua, kecuali yang umur yang HPV dia 13 tahun. Setakat ini alhamdulillah tuan-tuan kita dapat mengawal penyakit banyak yang penyakit dah kita kawal. Dan rejection yang kumpulan yang menolak vaksin ni tuan-tuan banyaklah. Daripada Perak, orang Perak ni tolak vaksin, orang Kedah, Terengganu, Pahang pun ada, Kelantan pun ada, Selangor pun ada yang banyak. Yang lain-lain sikit-sikit ya. Pulau Pinang pun ada juga. Jumlah tahun lepas jumlah tahun lepas 1,500 lebih kurang. Tahun 2015, tahun 2016 naik 1,600. Jadi tapi kita program kita ialah kita usaha kita ialah untuk menasihat mereka buat pamphlet, buat website dan sebagainya supaya mereka dapat baca dan faham. Dan fatwa pun dah memang kata harus. Dan tuan-tuan betul, tiap-tiap vaksin yang kita daftar di Malaysia ni, dia kita dah buat penilaian. Di peringkat manufacturer sendiri dah buat penilaian, buat berbagai-bagai trial, beribu orang terlibat. Dan bila sampai ke Malaysia pun, kita buat kajian lagi, kita buat penilaian lagi, pastikan semuanya dan semuanya ada selamat. Ya. Dan barulah kita gunakan dan halal, tuan-tuan betul, dan halal. Ya. Jadi, kalau mereka yang menolak ini adalah yang saya sebut tadi pun dalam jawapan tadi tentang contoh diphtheria. Diphtheria adalah penyakit yang serius. Jadi ramai di antara yang kena penyakit diphtheria yang tahun lepas ni yang tak dapat immunisation tuan-tuan, tak dapat imunisasi diphtheria. Dia kena. Dan
serius. Ini adalah perkara yang penyakit yang serius dan dia punya kadar kematian tinggi, tuan-tuan betul. Sebab tu kalau kita anak kita dapat immunisation, dia tak timbul masalah ni. Masalah kena apa penyakit-penyakit yang boleh dicegah oleh vaksin, tuan-tuan betul.